Ada ke backpack corak batik yang murah? Harga defect ke ni? Mestilah bukan. Kita bagi korang harga yang akan buatkan bos kita pening kepala. Ini ialah backpack corak batik daripada Strawberry Quick. Dia punya handle sangat selesa yang membuatkan kalau korang pakai, korang takkan rasa sakit bahu dah. Dia sangat sesuai kalau korang nak jadikan bag ni as pocket Doraemon. Kalau korang jenis kaki travel, korang kena ada bag ni juga. Sebab dia ada hidden compartment yang boleh letak barang berharga korang. Bahagian depan bag ada satu zip compartment which is sangat besar. Luas dia sama macam luas kat dalam. Bahagian kompakmen dekat dalam pun sangat luas. Dia boleh memuatkan iPad saya yang besar ni and tak rasa berat langsung bila bawa. Dia ada handle yang selesa, jadi kalau korang jenis suka bawa beg yang pegang macam ni pun sangat sesuai. Bahagian tepi ni ada satu mini kompakmen sesuai kalau korang nak letak benda kecil macam tisu. So, korang tunggu apa lagi? Dapatkan sekarang dekat Strawberry Queen. Kalau dah beli, post OTD tag kita!